chicken. Yeah. Yep. Okay. Itu mata. Action. Ayah. Okay. Eh, pecah peluk lah. Okay, tapi jangan kena kamera lah. Okay. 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 Start. Macam itulah, lebih kurang macam itu lah. Okay, kau peluk. Speed. Okay lah, macam itu ya. Action. Okay, sekali lagi. Senyum ah, senyum sikit. Senyum, senyum. Happy, happy. Kau peluk, peluk. Kau pejam mata kan? Ah, action. Last, last sekali lagi. Action. Okay, action. Kalau kau tak nak duduk rumah ni, kau boleh keluar. Keluar. Cakap keluar. Keluar. Ah! Action. Blue belakang ni. Okay. Scoop, scoop. Action. Hello. Hey. Mana mak? Mak. Saya. Kau sampai yang merah tu ya. Sampai kat situ tu lah kau. Action. Okay, action. Action. Biarlah, dia pergi dalam teman-teman dia macam tu. Jom tengok bumbung.